sahabat, anta bersabarlah. Dia katakan, saya nak letak mana muka saya Ustaz? Dipecat jadi Bilal. Subhanallah, kalau saya boleh simpan kata-kata ini, anak pendengarkan kepada antum. Makanya bid'ah adalah sesat, menzalimi orang yang tidak sepatutnya dizalimi. Kemudian perkara ini telah dijelaskan oleh Abdullah bin Sa'id bin Wahhab. La yazalun nasu bi khairin ma atahumul ilm min kubaraihim, fa idza atahumul ilm min qibali asaghirihim halaku. Subhanallah. Manusia akan sentiasa dalam kebaikan selagi mengambil ilmu dari kubara. Kubara kabir, maksudnya mereka ahli sunnah. Bila katakan ahli sunnah, orang-orang besar. Maka apabila mereka mengambil ilmu dari sisi asaghir, ulama bid'ah mereka akan hancur. Betul tak? Tengok, ambil ilmu daripada ulama bid'ah mereka, dikatakan anak luar nikah tidak boleh jadi imam, tidak boleh jadi Bilal, hancur orang ni. Dia tak ke masjid lagi. Takut-takut nanti dia tak solat. Takut syaitan bisikkan kau punya ibadah pun Allah tak terima. Kalau termakan bisikan syaitan seperti ini, dia tak payah beribadah. Aku nak buat baik, orang tak terima. Dia fikir-fikir Allah pun kita tak terima, dia akan jadi apa? Hancur orang ni. Saya rasa sampai di situ dulu. Kalau ada soalan, dan minggu depan tolong dibawa kita kerja ni. Hari ini 1 hari bulan ya? Iya, 2 hari bulan. Iya. Kalau ada pertanyaan, mohon kertas kerja ini dibaca supaya boleh dikuliahkan dia lebih jelas. Ilmu ini dua. Sebagaimana Imam Nawawi belajar dengan Imam Syafi'i tidak berguru di depannya, tetapi berguru dengan buku-bukunya. Tetapi Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi berguru dengan bukunya dan dengan orangnya, yakni dengan Ibn Taymiyah. Jadi dua-dua boleh amalkan. Berguru dengan buku, terutama masih hidup orangnya, insya-Allah lebih baik daripada terus tidak berguru dengan apapun buku. Wallahu alam. Kalau ada soalan, kita teruskan dengan soalan. Muslimah boleh tulis, insya-Allah. Teruskan Muhammad Samsi. Iya. Iya. Dalam istilah nikah, Rasulullah SAW mengizinkan, ataupun dalam undang-undang kekeluargaan Islam diizinkan berwakil, nikah wakil. Katakan saya nak kahwin dengan orang Amerika, saya kenal satu orang, saya wakilkan dia, boleh. Jadi kalau orangnya di Amerika, satu di Singapura, boleh kahwin, tapi wakilkan. Iya. Adapun melalui telefon, saksinya pun tak nampak siapa dia. Kalau melalui telefon, siapa saksinya? Saksinya di Amerika atau di sini? Sedangkan syarat-syarat nikah antaranya 2 orang saksi. Sebab ada orang qadinya mungkin ada di Amerika ataupun ada di sini, atau saksinya dan qadinya ada di sini, pengantin laki-lakinya ada di sana. Lafazkan pakai telefon ataupun pakai apa, video conference dan sebagainya. Itu saksi perlu dinampak saksi, yang sini pun perlu nampak mereka, kecuali wakil lain. Jadi yang seperti ini lebih baik diwakilkan supaya apa yang dilafazkan insya-Allah saksi akan bertanggungjawab dan boleh membetulkan. Tetapi kalau di sana satu, di sini satu, saksinya tak tahu di mana satu, di sana satu atau macam mana, saya tak tahu. Jadi yang seperti ini Allah a'lam. Tetapi sebaik-baiknya diikut hukum syarak, yang jauh itu diwakilkan. Tapi wakil saja ya, bukan betul-betul. Dan diwakil disapu. Ada soalan lain insya-Allah. Ya, walinya boleh mengizinkan kepada wakil, sama ada wakil itu hakim ataupun siapa saja boleh diwakilkan insya-Allah.
Kalau walinya tidak tahu, yang boleh jadi wali daripada datuk, bapa, abang-abang dan adik-adik yang akil, balik dan di antara syaratnya Islam. Kalau bapaknya tidak setuju, datuknya setuju, sah. Kalau bapaknya tidak setuju, abangnya setuju, sah. Kalau abangnya tidak setuju, bapaknya setuju, datuknya tidak setuju, tapi adik laki-lakinya setuju, itu sah. Yang nak kahwin siapa? Yang perempuan. Kalau perempuan tu setuju, itu yang penting. Betul tak? Sehingga pernah seorang wanita kahwin dengan Abdurrahman. Abdurrahman ini sahabat Syekh, kaya lagi. Dia punya hantaran apa dia? Kebun kurma. Tetapi perempuan ini tidak suka kepada Abdurrahman. Dia suka kepada seorang sahabat yang putih, melepah. Jadi dia adukan kepada Rasulullah SAW, sanggupankah memulangkan kebun kurmanya? Kata wanita tu, iya. Maka diceraikan, maka dia kahwin kepada, sebab bagi anak dara persetujuan. Betul tak? Begitu juga bagi bapa, tidak boleh memaksa. Kalau ada perempuan-perempuan di sini yang dipaksa oleh bapaknya, kalau dia pergi mahkamah syariah ada hak untuk membatalkan perkahwinannya. Ya. Jadi insya-Allah ini boleh dipahami. Ya, saudara betul. Ustaz, yang biasalah suara biasalah Quran dengan suara. Bagaimana? Biasalah Al-Quran dengan suara. Iya. Zayyinul Qur'ana bi aswatikum, itu hadisnya, itu hadis. Hiasi Al-Quran dengan suara. Kita cuba lihat ya. Quran mengatakan warattilil Qur'ana tartila. Membaca dengan tertil, membaca dengan makhraj, dengan tajwid. Sebenarnya kita diwajibkan ta'allamul Qur'ana wa'allimuhan nas. Pelajari Al-Quran dan ajarkanlah kepada manusia. Ini pentingnya. Malah menjadi motivasi, innaha lughatul lughatu ahlil jannah. Bahawasanya Quran itu adalah bahasa ahli syurga. Jadi mempelajari Al-Quran bukan mengenal hurufnya saja, tetapi mengenal makhrajnya. Makanya Imam Syafi'i rahimahullah menggalakkan orang yang walaupun sedang menghafal Al-Quran disuruh membaca Al-Quran dengan melihat, karena dapat pahala. Kadang-kadang tuan-tuan, Pak Imam sendiri kadang-kadang baca salah. Dia membaca tidak membezakan antara ashabul jahim, ashabul jahim, ashabul jahim. Begitu juga rihlatas sitai was-saif atau was-saif. Dibaca semacam. Saif lain, saif lain. Antara pedang dengan musim panas, berbeza. Makanya kalau kita sudah menghafal, kita membaca, tengok Al-Quran, kalau selama ini kita baca sin dengan saf, dengan sad, insya-Allah kita boleh betulkan. Makanya kata-kata Imam Syafi'i ini benar. Kadang-kadang kita lupa apakah ha ataupun ha ataupun ha. Betul tak? Seperti alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala. Dia baca dengan wa arsala, sedangkan wa arsalah. Berapa imam baca dengan wa arsala? Wa arsala makna lain, wa arsala makna lain. Itu imam, bacaannya sedap, subhanallah. Boleh menangis dengan bacaannya, tapi hurufnya salah. Macam mana? Bila salah huruf salah. Begitu juga baris. Jadi yang dikatakan hiasi suara. Hiasi Al-Quran dengan suara, membaca dengan betul. Membaca dengan betul, dengan makhraj. Ha ha, ha ha. Bukan dengan lagu juga. Dengan lagu saja memang dituntut. Kerana kalau orang membaca dengan lagu, dengan makhraj yang bagus, senang tak kita dengar? Jadi orang menggunakan dalil ini yang mengatakan orang boleh berlagu. Zaidul Quran, hiasi Quran bukan berlagu,